di bernama radio. Assalamualaikum, selamat pagi Salam Malaysia Madani bersama-sama dengan saya Raifazki Zulkifli. dan juga saya Kis Elias kembali dalam program Jendela Fikir untuk edisi hari ini 21 Januari 2026. Dan juga hari ini menarik sebab kita akan uh, mengupas sebenarnya peranan strategik Jabatan Kastam Diraja Malaysia dalam memastikan keselamatan negara dan juga kesejahteraan rakyat dan juga bersempena dengan sambutan Hari Kastam Sedunia ke-44 tahun 2026 jadi kita nak memperkenalkan anda tamu di studio bersama-sama dengan kita pada pagi ini kita ada yang berusaha tuan Zulkifli bin Muhammad pengarah kastam lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur selamat pagi assalamualaikum assalamualaikum terima kasih okey tuan okey okey ada bawa buku merah tak ada <laughs> Pas lain, berbeza. Okey, uh, Tuan, sebelum kita mulakan topik berkaitan dengan uh, Jabatan Kastam Diraja Malaysia sendiri ataupun uh, JKDM, eh, uh, yang mana peranan yang dimainkan dalam membantu ekonomi negara dan sebagainya, kita tahu sangat besar. Jadi mungkin Tuan boleh ceritakan sedikit uh, latar belakang sejarah penubuhan Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Okey, terima kasih DJ, DJ Raifah dan juga DJ Kis. Jadi sebenarnya aktiviti... Uh, Kastam ni sebenarnya telah bermula sejak daripada uh, abad yang ke-15 iaitu pada zaman Kesultanan uh, Melayu Melaka lagi ya. Dan pada masa itu ya dikenali sebagai Shah Bandar iaitu berperanan memastikan perdagangan di pelabuhan berjalan dengan lancar. Mm -hmm. Jadi pada tahun 1957 struktur Shah Bandar ini uh, telah disusun semula dan ditukarkan nama kepada Jabatan Kastam dan Excise. Ya. Yeah. Jadi um, pada 29 Oktober 1963 atas penghargaan kepada Jabatan Kastam kerana telah memungut dan menjaga hasil kerajaan berjumlah lebih daripada 50% cukai keseluruhan pada ketika itu jadi uh, ke bawah dulu yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah mengurniakan gelaran diraja kepada jabatan dan uh, jabatan pada masa itu dikenali sebagai Jabatan Kastam dan Eksais Diraja Malaysia. Uh -huh. Itu pada tahun uh, 1963. Dan pada tahun uh, 2000 uh, nama ini telah ditukar sekali lagi uh, kali ini ditukarkan uh, nama kepada Jabatan Kastam Diraja Malaysia sahaja maknanya excise tu dah tak ada. Mm -hmm. Jadi sebenarnya bagus juga kan. Kalau dulu banyak orang di Jabatan Kastam dan exercise bukan excise, exercise jadinya kan. Jadi kali ni bila dah tak ta ta ada tu maknanya uh, at least maknanya tak adalah uh, sukar orang nak menyebut nama Jabatan Kastam dan Diraja Malaysia. Itulah maknanya sember sedikit dan pada masa itu juga sebenarnya kemungkinan maknanya uh, excise tu tidak dimasukkan uh, sebab uh, pada masa itu excise tu mungkin dah dah mengecil maknanya cuma uh -huh. 8 item saja yang cukai pada masa itu yang. Uh -huh. jadi itulah saya rasa, uh, kenapa Jabatan Kastam Diraja Malaysia kalau tidak nak masuk semua susah juga kan Jabatan Kastam uh -huh. Diraja Malaysia excise cukai yeah. dalam negeri uh, uh, GST panjang kan uh -huh. sebab tu nama jadi uh, Jabatan Kastam Diraja Malaysia saja. Baik baik. Ha -ha. JKDM Jawatan nah, Kastam Diraja Malaysia. Malaysia. Dan kalau kita lihat kan tuan prestasi semasa uh, JKDM ni kalau kita lihat tahun 2025 JKDM terus mencatat pencapaian sangkai Itu kalau kita lihat dari segi kutipan uh, hasil cukai tidak langsung. Mungkin tuan hmm. boleh kongsikan dengan kami gambaran keseluruhan pencapaian hasil JKDM bagi tahun 2025 tuan. Jadi, terima kasih di itu soalan yang menarik sebenarnya. Memang kita nak promote itulah pun kan. Jadi kalau kita mengimbau kembali pencapaian pada tahun 2025 yang mana saya uh, ingin uh, menggunakan kesempatan ini uh, untuk merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah eh, dan syabas kepada seluruh warga JKDm atas kejayaan mengutip hasil yang mana melebihi daripada sasaran yang ditetapkan. Kalau kita tengok ya, sebagaimana yang diumumkan ya, Ketua Pengarah yang umumkan dalam sidang media pada 9 Januari 2026 yang lalu, JKDM telah berjaya mencatatkan prestasi cemerlang dalam kutipan hasil negara dengan jumlah kutipan sebanyak 76.18 bilion. Jadi pencapaian ini bukan sahaja melepasi unjuran hasil awal yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan Uh, bagi tahun 2025 Iaitu mula-mula sekali Ditetapkan pada uh, 67.25 bilion Itu yang mula-mula Selepas itu uh, uh, Malah turut mengatasi Unjuran semakan semula Yang diumumkan pada 10 Oktober uh, 2025 Iaitu Mula-mula 67.25 Dinaikkan pada 73.26 bilion Naik kali kedua pun Alhamdulillah kita capai je. Saya bersyukur kepada Allah SWT Dan juga komitmen daripada semua jadi Alhamdulillah maknanya kita capai kita dapat mengatasi kedua-dua sasaran yang ditetapkan. Dan kalau kita tengok juga comparison ya di antara pencapaian kita dengan sasaran yang pertama ya maknanya kita ada lebihan ya hasil lebihan kutipan hasil sebanyak 8.93 bilion bersamaan dengan 113.28% ya berbanding sasaran awal Kementerian Kewangan iaitu 67 perpuluhan 26 bilion. Jadi kalau kita tengok trend pula trend prestasi kita uh, yang kita kutip daripada tahun 2022 yang mana kita menampak ada apa ni peningkatan yang konsisten dan berimpak tinggi bagi tempoh tadilah 22 2022, 2022 sehingga kepada, kepada tahun 2025. Kalau kita tengok pada tahun 2023 kutipan hasil uh, JKDM telah meningkat kepada 55.17 bilion Kalau nak berbanding 52.93 bilion Pada tahun 2022 hmm. Maknanya ada peningkatan sebanyak 2.24 bilion pada tahun tu Dan kalau kita tengok momentum pertumbuhan ni Berterusan Dan diperkukuhkan lagi pada tahun 2024 Apabila kutipan hasil melonjak kepada 65.57 Maknanya 50 dah tadi 2023 55.17 2024 kita naik kepada 65.57 bilion dan pada tahun 2025 meningkat kepada 76.18 bilion maknanya ini adalah 76 ni adalah jumlah yang tertinggi uh, paling tinggi pasca COVID-19 ya jadi kalau kita tengok ni lebihan uh, yang uh, lebih membanggakan lagi pencapaian ini direkodkan 2 tahun berturut-turut peningkatan melebihi 10 bilion uh, sekali lagus mencerminkan keberkesanan pendekatan strategik JKDM dalam memperkukuhkan pematuhan cukai penguatkuasaan serta pemudahcaraan perdagangan secara menyeluruh dan alhamdulillah. Kalau kita tengok sebenarnya uh, 10 bilion tu besar ya. Saya ya. tadi cik-cik dalam AI kan. Hmm. Cuma, kalau 10 bilion ni berapa uh, banyak berapa banyak, banyak ha. kan. Ha. Rupanya kalau 1 bilion okay. kalau kita duit not 100 ha. dia berat dia 10 tan. Wow. Ma. Ah, berat dia 10 tan berat hmm. dia. Lepas tu kita compare pula uh, masuk uh, ni ha. dia memerlukan Uh, dia memerlukan uh, Tiga Tiga biji alfat wow. uh, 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 Untuk bawa tu Sepuluh tan tu uh, Eh bukan sepuluh Dia lima belas biji dia hmm, perlukan 15. 15 alfad kalau kita bawa. Hmm. Ah ha, kak itu kalau duit uh, not 100, kalau duit 50 pula jadi 20 tan. Jadi kira kata lah. 20 tan, dia kata apa macam, macam mana kalau kapal terbang? Dia kata kalau kapal terbang <laughs> saya, saya duduk kat lain <laughs> kan. Dia kata kalau kapal terbang ni 737 tu satu biji kapal terbang uh, tu tak penuh. ada penumpang, penuh. Penuh. Ah ha, itu 1 bilion. Uh -huh. Kalau jadi 10 bilion kalau ah, kalau 10 bilion maknanya 10, 10, 10 lah. biji kapal terbang. Ah, ah, itulah ah. maknanya banyak tak banyaknya kan. Oh, banyak ha. Ah. tu takkan tidak. Ah, takkan tidak. Tapi tu begitu baik <laughs> Gen Z ya, eh, kena <laughs> menggunakan AI. <laughs> yeah. Maksudnya tu kena suka lagu kopi apa macam atau kopi. Macam atau kopi. Ah tu selalu kalau kita, kita kita iyalah kita baca ah, berita ah, kan. Ah. Uh, Duit ataupun uh, wang ringgit ni satu perkara hmm. tapi saya rasa yang orang suka juga bila cakap pasal custom ni rampasan terbesar hmm. bilangan kes hmm. ah, macam tu, tu orang suka hmm. rampasan terbesar di KLIA 2024, hmm. 2025 hmm. orang macam berapa banyak kes jadi sebenarnya kalau kita boleh berikan uh, gambaran keseluruhan uh, khususnya dari segi bilangan kes yang direkodkan mungkin boleh kongsi hmm. dan juga trend utama yang diperhatikan berbanding tahun-tahun sebelumnya tuan eh uh, terima kasih uh, Jadi eh nak sambung sikit yang tadi. Oh, sama-sama. Okay, oh, okay. okay. oh, Sama. Okay. Okay. Habis, mari okay. kita. Ada <laughs> lagi. <laughs> kita semua Okey, okay. kita sebab tadi bila dah capai jadi kita setinggi-tinggi tahniahlah dan syabas. Yeah. Saya nak ucapkan kepada seluruh warga Jabatan Kastam Raja Malaysia atas pencapaian cemerlang pada tahun 2025. Ya. Jadi kejayaan ini mencerminkan kecekapan JKDM di bawah pimpinan yang beragam Datuk Wira Anis Rizana binti Muhammad Zainuddin selaku ketua pengarah Kasam serta komitmen berterusan warga JKDM dan juga kerjasama erat rakan strategik. Jadi salah satu sebenarnya capai ni kan bukan kita nak puji pula Datuk Anis ni mm. kan ujung tahun hari-hari dia telefon hmm. ha, telefon tanya hasil dah capai ke hasil dah capai kan itulah dia pasal satu agaknya dia punya ni ha, kita dia tahu pun pengarah-pengarah jadi pengarah-pengarah mm. ni kena nak tak nak kan kena lah juga lah kan mm. ha, jadi bukan apa untuk supaya kita tak lari daripada kita punya fokus kan ha, ya, mm. jadi jadi itulah terima kasihlah pada okay. KP kita ya. Right. Ha, ya. Jadi um, pergi ke pula kepada yang Case ha, Case pula tadi mm -mm. Sebenarnya kalau kita tengok pada tahun 2025 ni apa ni JKDM telah berjaya mematahkan sebanyak 7097 kes cubaan penyeludupan dan penyelewengan uh, duti serta cukai kastam. Jadi tindakan penguasaan ini melibatkan sitaan pelbagai jenis barangan ataupun komoditi daripada 7000 tadi tu nilai dia adalah 1.88 bilion ya yang kita tengok tadi nilai dan juga duti yang terlibat untuk setiap tiap ni. Ya. Jadi kalau kita buat comparison ya pencapaian uh, di antara tahun 2023, uh, 204 dan 2025 yang mana kalau kita tengok 2024 ya dia punya pencapaian kita adalah uh, 100 1.63 bilion dia punya nilai rampasan ya nilai dan duti. Jadi uh, bila 2025 dapat apa ni 1.88 bilion bermakna uh, perbandingan kalau kita banding lebihan ya sebanyak 250.71 juta lebih daripada tahun sebelumnya yang juga merupakan peratus pencapaiannya adalah sebanyak 15.33%. Ini adalah maknanya kita punya lebihan apa ni amount cukai dan barang tadi ya. Jadi prestasi ini mencerminkan keupayaan dan ketegasan JDKM dalam melaksanakan penguasaan undang-undang secara berterusan sekaligus melindungi hasil negara serta mengekang aktiviti penyudupan dan penyelewengan yang menjejaskan ekonomi dan kejahatan rakyat. Dan kita tengok daripada yang banyak-banyak tadi, kita boleh ni kan bahawa rangkumkan bahawa yang banyak ni adalah lima lima ni lah lima uh, apa ni komoditi lah uh -huh. komoditi yang pertama yang banyak dekat Malaysia ni yang kita rampas tahun lepas adalah dadah ya uh, yang dadah ni uh, kalau kita tengok kuantiti dah sampai tujuh ribu lebih lah tujuh pun tujuh tan ya kalau dalam tan yang yang kedua adalah kenderaan ya yang kenderaan ini maknanya dia ada banyak ni lah kenderaan ni sama ada kenderaan Clone ya, yang daripada Singapura Yang dia register di Singapura yang bawa masuk sini ataupun mungkin kenderaan ini adalah kenderaan yang dipanggil sebagai use in commission ya dia kereta ni bawa kan bila kita tangkap dia ada kereta use in commission dan juga kereta-kereta yang melebihi daripada 48 bulan yang tidak dia masih tidak dibayar cukai ya, di gudang-gudang yang ketiganya adalah rokok ya yang keempat adalah minum keras yang kelimanya adalah uh, Merecun dan bunga api Jadi ini adalah lima komoditi yang uh, yang, yang banyak ya Untuk tahun-tahun lepas Dan yang lain-lain komoditi itu Termasuklah uh, besi lah Barang-barang uh, elektronik kan kadang-kadang mm -hmm. sini juga dapat satu kontena apa TV besar-besar tu kan mm -hmm. 55km uh, apa ni uh, inci kan mm -hmm. banyak Rizal TV 55km uh, tu kan lah itu. itu lain pula hal kan <laughs> ha, tapi tuan kita nak tahu juga kan barang-barang yang dirampas tu uh, apa yang uh, pihak kasta atau jabatan kasta diraja Malaysia buat dengan barang-barang yang dirampas tu dia kalau rokok Uh, kalau macam minum keras ni biasanya kita akan buat uh, kita akan lupus lah. Eh. Mm -hmm. uh, kita akan lupus. macam kereta tu kita akan buat tender. Eh. Yang mana yang boleh register mm -hmm. kita akan buat tender. Mana-mana kereta yang tidak apa ni boleh di register, uh, mana yang itu kita akan buat inilah kita akan buat uh, jualan scrap lah, eh. okay. uh, Jadi okok, minum keras ni semua kita akan uh, inilah kita akan buat penipper uh, pelupusan dan yang lain-lain tu kebanyakannya kita boleh jual balik lah Macam besi scrap kita akan mm -hmm. boleh jual balik okay. Kita boleh jual uh, Banyak lah yang lain-lain macam contoh kita juga dapat beras kan mm -hmm. Beras pun kita boleh jual uh, Jadi sebab dia masuk tu dia tak ada, biasanya tak ada permit lah dia masuk mm -hmm. Yang ini kalau kita dapat kita jual Dia menyumbang juga hasil kepada jabatan Dia jual kepada orang awam? Dia jual ke, bukan kepada orang awam mm -hmm. Jual kepada pelesin-pelesin okay. uh, Macam uh, kena adalah permit nak bawa masuk beras mm -hmm. ya, Jadi itulah pada yang ni lah. Yang kereta boleh. Siapa-siapa ah. pun boleh. Ha, ah. kereta siapa-siapa pun boleh masuk tender kecuali kaki tangan jabatan. Oh, okay. Kaki tangan jabatan tak boleh lah ya. Mm -hmm. ah, takut macam tak ni pula kan. Mm -hmm. Tak ada integriti. Ya. <laughs> ah. Okey. Ah, ah, dan... Pastinya kan ini semua menggambarkan kecekapan pihak JKDM mm -hmm. dalam orang kata nak, angka yang tuan kongsikan ni menggambarkan bagaimana cekapnya JKDM dalam uh, melindungi uh, Malaysia ini secara umumnya dan pastinya 26 Januari kita akan uh, menyambut sambutan Hari Kastam sedunia uh, dengan tema Kastam melindungi masyarakat melalui kewaspadaan dan komitmen. Mungkin tuan boleh kongsikan bagaimana tema yang diangkat tahun ini memberi signifikan kepada peranan JKDM ini tuan. Boleh tak kita Ha. Ah. Oh. Setu sikit yang tadi. Oh okay, ah, okey boleh. Ah. Saya suka je you buat balik. Ah, ah, ah. Itulah matu nama dia. Ha <laughs> kalau juga matu ini suka Tak <laughs> kamu pun ni. Okey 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 okay, ah, okay, okey okey. Boleh okay. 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 boleh boleh. Bukan okay. apa dia sebenarnya kita saya nak cerita. Pada tahun 2024 <laughs> kan kita dah apa ni melaksanakan strategik tadi yang yang mm. yang kita dapat banyak tu adalah sebenarnya kita ubah strategi. 2024 kita ubah strategi daripada sebelum ni kita berasas kepada output kan maknanya berapa banyak kes berapa contohnya kita di, di bagi uh, sasaran okey negeri ini kena buat sekian-sekian kes jadi kita nak tak nak carilah sampai kes tu uh, apa banyak kes mm -hmm. dia tak kira kes kecil ke kes besar tapi banyak itulah kes Ha, jadi bila kita tengok pada tahun 2004 kita dah ubah daripada uh, apa ni daripada output tu pada outcome. Outcome ni makna kita bagi sasaran tu berdasarkan ringgit Malaysia berapa banyak. Jadi lepas itulah sebenarnya bila kita ni tumpuan tu dah lebih kepada kes-kes yang besar yang melibatkan kontena yang mana yang apa ni berskala besar yang memaksimumkan lagi kebersihan dan tindakan penguasaan Jadi itulah sebenarnya Kenapa maknanya kita tengok Kalau tahun sebelum-sebelum ni Maknanya dia punya nilai itu rendah Tapi bila tahun 2024 Bila kita dah ubah strategi kepada outcome tu Itulah nampak maknanya uh, Makin lama makin besar dia punya Penuh jumlah uh, tangkapan Dan jumlah kes yang kita dapat ya. Jadi kita dah tak ada lah stress kepada du kalau dulu mm -hmm. kita stres pada uh, berapa banyak, banyak kes. Uh -huh. Itu yang kes kecil pun banyak. Dulu uh -huh. boleh dapat banyak lah ni tapi sebab apa kita stres macam tu. Tapi amount dia kurang. Okay. Jadi itulah salah satu daripada maknanya uh, macam mana kita perubahan daripada dulu dan mm -hmm. kini sini ya. Dan berkenaan dengan uh, sambutan hari custom ni ya. Kita boleh ya. sambung ya. Ah, kita sambung, ya, sambung <laughs> terus. Kita, kita bubun eh. Kita bubun. Ah, kita bubun. Okay. <laughs> Jadi sambutan Hari Kastam Sedunia 2026 akan diadakan pada 26 Januari hari Isnin uh, jam 3 petang bertempat di Cyber Hall Event Cyberjaya dan akan dirasmikan insyaAllah eh, oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jadi uh, selaras dengan sambutan tersebut uh, World Custom Organization telah kali ini mengangkat tema dia sebagai Custom Protecting Security Through Vigilance. And commitment mm -hmm. ataupun dalam bahasa Melayunya kastam melindungi masyarakat melalui kewaspadaan dan komitmen itulah maknanya yang uh, ni jadi kalau kita tengok tema ini mencerminkan realiti ya yeah, peranan kastam yang semakin luas dan mencabar dalam landscape perdagangan global yang bergerak pantas serta semakin kompleks jadi dalam melaksanakan tanggungjawab ini JKDM sebenarnya telah diberikan apa ni uh, untuk mentadbir 170 8 akta peraturan dan daripada 178 tadi, 9 adalah akta utama yang di bawah takbiran kastam 67 adalah akta di bawah takbiran agensi lain dan selebihnya 102 adalah peraturan dan perintah. Jadi kita mempunyai cukup tools ya, sebenarnya uh, untuk membolehkan JKDM memastikan kemasukan barang ke negara ini sentiasa terkawal dan mematuhi peruntukan undang-undang. Jadi kewaspadaan ini diterjemahkan melalui penguasaan dan operasi yang berkesan ya yang juga disokong uh, oleh perkongsian maklumat dan risikan, pengurusan risiko, kerjasama serantau serta penggunaan teknologi dan ahli data. Jadi pendekatan bersepadu ini uh, membolehkan JDK bertindak dengan lebih tepat dan berfokus tanpa menjejaskan kelancaran perdagangan yang sah. Jadi sekiranya kawalan ini gagal jadi implikasinya lah amat besar yang mana termasuklah kalau kita gagal kawal dadah akan masuk, senjata yeah. akan masuk, barang-barang mm -hmm. yang tidak selamat akan masuk yang mana dianya akan menjejaskan keselamatan negara, alam sekitar dan juga industri tempatan. Mm -hmm. Justeru peranan kastam uh, bukan sekadar menghalang uh, jenayah penyeludupan tetapi uh, mencegah kemudaratan selop ianya berlaku tolong okay. masuk ke sini lagi faham okey tuan uh, tuan memang kepakarannya di uh, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur saya tertanya -tanya juga eh, kita tahu sekarang ni 2026 tahun melawat malaysia mm. kalau tak melawat malaysia pun penumpangnya memang ramai nak nak lagi cuti sekolah Betul. macam mana eh, nak memastikan kelancarannya pada masa yang sama nak pastikan juga ancaman-ancaman uh, ni dapat dikesan tanpa menjejaskan penumpang yang ramai kat KL mm -mm. itu tuan Okey dia ada ni lah ha, untuk uh, di KLA itu dia ada terminal 1 dan terminal 2 <silence> Terminal 1 ni biasanya adalah untuk banyaknya pada penumpang Daripada antarabangsa <silence> dan untuk yang terminal 2 ni banyak logistik Apa ni lah apa ni domestik, domestik. punya dan, <silence> dan, dan ada secara tinggara lah Jadi sebenarnya untuk memastikan bahawa kita sebenarnya kita tahu uh, melalui Malaysia kita kena pastikan bahawa tak ada jam Tak ada apalah dekat sana <silence> kita nak supaya penumpang uh, para penumpang tu mempunyai experience yang menarik dekat lapangan terbang eh. Jadi sebab itulah kalau kita tengok baru-baru ni dekat terminal 1, uh -huh. jadi dulu dekat terminal 1 tu dekat link bridge dekat apa ni departure tu ada uh, masjid empat mesin scanner dekat situ uh -huh. yang mana uh, mesin scanner tu kini telah diubahkan dari loket tempat lain dan kawasan itu manakala dulu custom dan akps duduk kat situ buat pemeriksaan kini pemeriksaan itu telah diambil alih oleh fsec ya uh, aviation security jadi sekarang tak ada lagi kat situ jadi orang dah tak ada beratur dah lepas immigration uh -huh. terus dia sampai ke tempat dia nak naik, apa ni ha jadi dekat dekat sana baru ada maknanya aviation security yang akan check maknanya fokus Uh, yang dulu yang kita kalau ada bawa mata wang dan sebagainya sekarang tugas-tugas uh, itu telah diambil alih oleh aviation security. Jadi itu dah tenang. Maknanya untuk keluar pun dah tak ada ni. Untuk masuk pula kan hmm. apa yang kita buat adalah uh, kita akan mengaktifkan mana green zone, green lane ya, green lane untuk uh, memastikan bahawa Maknanya penumpang-penumpang kita akan buat uh, kita akan ada Rover Yang akan tengok Pesan je mana yang kita agak Yang mencurigakan Ataupun mana yang bawa beg dan banyak Yang inilah yang akan kita masuk uh, Untuk kita Buat scanning uh, Machine uh -huh. Masuk ke scanning machine tu Jadi yang lain tu Mungkin kita boleh lepaskan sini. Kalau tidak mana memang kita tengok dekat terminal 1 tu Dia punya Dia punya apa ni Tempat ambil bag tu uh -oh. Kan Dia punya tempat ambil bag tu Dengan customnya terlalu rapat Jadi maknanya sebab itulah Kita nampak Selalu sesak dekat situ Walaupun sebenarnya Bukan kena Tapi disebabkan oleh terlalu uh, Rapat Jadi itu yang menyebabkan Nampak uh -huh. macam sesak jadi sebabkan itu maknanya sekarang ni kita akan gunakan konsep maknanya uh, green lane tu. Uh, kita akan maknanya kita yang kita kenal pasti yang berisiko dan sebagainya. Yang itu yang akan dibawa uh, untuk pemeriksaan scanning machine dan kalau ada melibatkan uh, apa ni uh, cukai dan sebagainya akan dibayarlah. Jadi kita nak pastikan bahawa kita juga uh, dari segi keselamatan kita ni dan dari segi uh, mempercepatkan proses pelepasan pun kita buat sebab itulah kita gunakan dua-dua ada yang masuk dan ada dan kita juga ada target-target flight lah eh target-target flight yang mana flight yang berisiko yang ini kita akan masuk uh, buat uh -huh. scanning machine okey tuan jawab ya atau tak yeah. je okey custom dia ada mata-mata juga ke macam dalam dalam filem tu Mata-mata hati ah, Macam dari kan situ je nak tahu Haa. ada Ada Jadi hati. kena hati-hati lah kan ah. Jangan buat silap eh Jangan cucupa cucu yeah. eh ah, Hebat tau yeah. masa -masa Malaysia. <laughs> Tapi rasa macam nak bawa buku merah lah Pergi airport sekarang Haa, ya. Bila ya. dengar pembaharuan Haa. di Terutamanya hey, di ya, Terminal 1 Ya aku Itulah <laughs> Nanti kan saya bulan depan Tuan Zul ya, ya, ya. <laughs> Macam tu kan Boleh Boleh kan Tuan kau yang check back nanti kat situ. <laughs> <laughs> saya tak ada bawa apa tuan. Bawa badan je ni. <laughs> Okey kalau nak nak tanya memang memang sangat banyaklah tapi mm. saya rasa antara satu perkara yang mungkin kita nak uh, ketengahkan juga kes mm. ialah berkaitan dengan integriti. Kenapa okay. uh. macam tuan sebut tadilah ada benda-benda yang uh, pegawai ataupun staff kastam tak boleh beli tapi orang lain boleh. Jadi uh. kalau kita tengok dari sudut uh, integriti itu sendiri kan eh, dalam menghadapi godaan rasuah, tekanan sindiket uh. antarabangsa. Uh. Bagaimana kastam memastikan integriti pegawai ini sentiasa terpelihara tuan. Okay, terima kasih. Ah, sebenarnya soalan ini menarik ni. Dia sebenarnya bagi saya lah. Hmm. Ya? Bukan bagi saya, bagi semua orang. Saya rasa dia bagaimana bagus pun orang itu, Tapi kalau tak ada integriti sebenarnya hancur semua. Kan? Hmm. Jadi integriti ni sebenarnya memainkan peranan yang paling besar sekali. ya. Dan merupakan trust. Kalau di JKDM ni, integriti adalah merupakan trust. Utama tak boleh urus jabatan. Sebenarnya itu, pelbagai tindakan berstruktur telah dilaksanakan bagi memastikan budaya kerja yang telus bereaccountability dan berdisiplin terus diperkukuhkan. Jadi antara pelbagai perkara yang dibuat yang pertamanya lah pelaksanaan pusingan kerja. Ya, maknanya kita buat pusingan kerja. Maknanya semua dia ada tempat satu-satu tempat tu akan ada ada rotation. job rotation tu akan dibuat ya. ya dibuat 100% ya. Dan yang keduanya adalah penguasaan polisi perlindungan memberi maklumat ataupun whistleblower polisi. Yang ini pun maknanya siapa-siapa yang beli maklumat terhadap salah laku pegawai dan sebagainya akan apa ni, dia akan dilindungi lah. Dia punya uh, identiti itu. Yang ketiganya adalah pelaksanaan ujian air kencing. Maknanya daripada masa ke semasa kita akan membuatkan ujian air kencing kepada pegawai-pegawai. Kita nak pastikan bahawa pegawai-pegawai kita bebas daripada dadah dan sebagainya. Sebab biasanya pegawai-pegawai yang terjebak dengan dadah ni inilah pegawai-pegawai yang akan integritinya akan rendah dia akan bila dia dah ketagih kan Macam-macam ya. ha, lah Mak dia Mak bapak pun dia boleh bunuh kan uh -huh. ha, Jadi itulah Dan yang keempatnya Adalah penggunaan Body one camera Ataupun BWC Dalam operasi ini, Kalau dekat tengok Dekat airport Kita ada ya Ada pegawai-pegawai uh, Custom yang akan memakai Body one camera Jadi uh, Kalau kita tengok uh, Komplain uh, Apa ni masyarakat eh? uh, Penumpang start ada pakai Body one camera ni Tampak telah menurun lah ya Dan yang ke Uh, nya lah menambah baik uh, standard operation procedure ataupun SOP yang sedia ada yang ini ditambah baik secara berterusan lah supaya kita ni selaras atau sama dengan perkembangan ekonomi uh, dunia ya dan yang keempatnya, uh, yang keempat dan seterusnya adalah turun padang ya ataupun lawatan mengejut jadi pada uh, kali ini saya sukalah untuk mengulaskan uh, berkenaan dengan mekanisme lawatan mengejut ni ya kerana ia adalah merupakan kaedah pemantauan langsung Yang sangat penting dalam memastikan tahap pematuhan dan kesiapsagaan Di lapangan sentiasa berada pada tahap yang terbaik yeah. Jadi kalau kita tengok ya Inisiatif ini sebenarnya diterajui sendiri oleh ketua pengarah kastam Yang menekankan pelaksanaan lawatan mengejut Dan kalau kita tengok dia ha, Beliau sendiri sebenarnya dah buat 88 kali Lawatan mengejut ha, ke, ke, semualah, ke semua lah Ke semua stesen kastam ini, dan biasalah kan kalau bos buat kan. Uh -huh. Ta kalau kita tak buat takkan tak ikut ni. Eh? Ah takkan tak ikut. Ah <laughs> ha. jadi sebab itulah kalau kita tengok maknanya semua pengarah kerajaan negeri negeri ha, kena uh, membuat dan meneruskan pendekatan ini bagi memastikan pemantauan dan uh, pemantauan sentiasa terpelihara. Jadi uh, kalau kita tengok ya uh, dia uh, Lautan Mengejut ni sebenarnya bukanlah bertujuan untuk mencari kesalahan tapi sebenarnya sebaliknya sebagai langkah pencegahan awal Uh, untuk mengesan kalau ada risiko Ada masalah pegawai Dan saya sebenarnya uh, Berdasarkan pengalaman Pengalaman saya Bila saya tengok uh, KP pun buat kan Terang kita tak Kita pun kena buat Jadi ada uh, Berdasarkan pengalaman yang saya buat uh, Ada satu cawangan lah Dekat di KLIA yang mana saya selalu buat uh, datang tengok kan saya datang hari Sabtu saya datang hari Ahad saya datang jadi jadi bila kita datang sendiri hands on kita tengok kita tahu maknanya ada ke tak ada kerja kan jadi kalau kita tengok selepas kita buat macam tu jadi apa yang kita boleh buat adalah kita boleh kurangkan tangan. Kalau dulu 24 jam 7 hari seminggu, sekarang ni kita dah kurangkan jadi 5 hari seminggu aje kerja sebenarnya. Mm -hmm. Jadi chief pun kita kurangkan pada ni. Makna manpower yang sepatutnya yang yang banyak tu kita boleh kurangkan kata letakkan tempat-tempat yang lain yang lebih memerlukan. Jadi mm -hmm. benda ni bila kita buat hands on, yeah. dia orang pun tak boleh kata apa kan. Mm -hmm. Bila kita buat tu ha, ha, semua terimalah kan. Sebab <laughs> apa? Dia orang tahu kenapa kita buat. Ha, okay. Jadi daripada inilah yang maknanya yang saya rasa Memang kita Bila kita turun padang tu Kita dapat tengok sendiri Macam mana pegawai Kita bekerja Dan kita juga sebenarnya Kita boleh belajar Saya pun duduk sekali Dengan pegawai penasih Tengok apa benda lah Ipam ni Macam mana dia orang buat Macam mana dia orang buat Taksiran Apa <tuk> dia tengok Benda-benda tu Bila kita hands on kita tanya mana kita boleh ingat ha, Dan kita pun ini juga Sebab sebab KP Duk selalu ni ha. Kan dia tanya Kalau tak tahu Malu lah kita kan Bawah yeah. tak tiri kita Kita pun tak tahu <tuk> Itu tak Munasabah lah kan Ya ha. okay. yeah, Tuan ni hands on Sebab tu dia tahu pasal AI ha. tadi. Ah. Gen Z tuan ah. Dia, Gen. ya. Ah. ah nanti bila saya pergi KL tuan ke tak? Kita, <laughs> kita ah. cari, oh, tuan cari tuan Zuki cari Hello hello hello. Alright, tapi segini itu saja waktu yang ada tuan. Nampak ah. je di hujung tuan dah begitu profesional. Boleh datang lagi nanti? Ah dah tengok jam sendiri pula. Ah ya. Apa pun kita tahu kewaspadaan yang tinggi serta komitmen tanpa conformi inilah menjadi nadi ya kepada kekuatan Jabatan Kastam Diraja Malaysia khususnya di pintu masuk utama negara seperti lapangan terbang antarabangsa yeah. Kuala Lumpur sendiri. Okey, dan juga selamat menyambut Hari Kastam Sedunia yeah, yang akan disambut kasih. pada 20 6 Januari, 6. 26 Januari 2026 nanti kepada seluruh warga kerja Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Terima kasih itu cakap kepada yang berusaha Tuan Zaki Fri Muhammad, pengarah Kastam, lapangan terbang Antarabangsa Kuala Lumpur. Terima kasih Tuan untuk jenis fikir dan untuk anda terus dengarkan kami. Ini adalah bernama radio. Untuk anda.